Polis Melaka berjaya menyelesaikan kes penculikan seorang bayi lelaki berusia 12 hari dalam tempoh kurang daripada 48 jam selepas menahan empat orang suspek. Bayi berkenaan diculik Selasa lepas di Kota Laksamana. Ketua Polis Melaka, Datuk Chua Gilai berkata, suspek tiga wanita dan seorang lelaki berusia antara 21 hingga 25 tahun ditahan secara berasingan malam tadi. Jelasnya, ibu mangsa menerima khidmat pesanan ringkas daripada suspek jam 6.52 petang meminta beliau menyerahkan wang tebusan RM300,000. Bagaimanapun, selepas berbincang, jumlah itu dikurangkan kepada RM200,000. Diserahkan pada pihak penculik pada hari berikut, lebih kurang 10.30 malam. Di satu tempat, iaitu di dekat dengan Taman Teluk Pulau Gadung. Pulau Gadung. Dan selepas wang tebusan itu telah diserahkan, pihak polis telah menyerbu dan menahan tiga orang wanita dan menyelamatkan bayi ya di tempat tersebutlah. Siasatan lanjut mendapati dua daripada suspek adalah ahli keluarga mangsa. Bayi berkenaan dibawa ke Hospital Melaka untuk pemeriksaan kesihatan dan motif penculikan dipercayai disebabkan masalah keuangan. Kesemua suspek kini direman seminggu bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 3-1 Akta Culik 1961.